Hai dan assalamualaikum, kembali semula ke channel Rick Jack. So hari ni aku dengan member aku Arif akan buat anime challenge, iaitu Hello. Guess the anime opening song. So ada 30 anime punya opening yang kita akan teka itulah lagu tu. So siapa cepat dia dapat, dan setiap lagu yang kita dapat betul bersamaan dengan 1 point. Jadi yeah. Apa lagi, jom kita tengok. Titan. Cepat betul. Fast as fuck, boy. Still fast as fuck. Ambil lah, 1-0. Yang main. The good Titan, no. Nah, betul. Come on, man. AOT cepat, nama tu tak cepat. I can explain. Aku tak sempat nak cakap. Satu sama. Tokyo Ghoul. Tokyo Ghoul. Ah, ini. 2-1. Ah, aku tak kisah actually pasal cerita ni pun. Nyampah aku tengok. Apa yang best sangat pasal cerita Tokyo Ghoul? Season 1 was just a kind of interesting. But season 2 dah mula down. Sebab apa? Aku tak faham. Aku tak tengok lagi sebab aku tak suka pun cerita. You crazy, dog. Season 2 maybe sebab dia more to like the other version of Kaneki, ya. Tak minat. Ya, yang depressed Kaneki tu. Lepas tu dia balik to the old Kaneki. Yang tiba-tiba PFP semua gambar Kaneki kan. Saya depressed tu letak gambar Kaneki. Padahal saya depressed letak Eren Yeager. Eren Yeager! Death Note kan? Yeah, it's Death Note. Kita ni kita ni better than satu keping ah. Just guys then. Sudahlah. Aku penat, tahu penat. Ha? Tak best. Dah dengar banyak kali ah. Tak ada. Ya, mungkin dekat sini. Sampah, habis lah. Ni sampah. Aku tengok dia ni. Kejap, aku buat balik. Aku tak faham kenapa dia ni jadi main villain. Boring je. Yeah, boring gila dia punya character. Dia punya character bukan main villain, awak. Kenapa aku tengok? Kau kata, oh dia ni... Apa ni? Keon? I don't know, aku minta. Keon. Tak tahu. Aku tak tengok. Tak tahu. Wait, Berserk ni tahun berapa yang Berserk? 2016 ke? 16. Mirai Nikki. Mirai Nikki kan? Yes. Entahlah Mirai Nikki. 3-1. Kita ni pun bosan dengan mula-mula je start, okey kan? Start dia boleh lah, macam interesting. Lepas tu like gradually bosan lah. Betul. Sekali tu dah macam dah mula lah. Our next business. No, bukan. Promise Neverland. Macam tak ada, come on lah. Oh yes. Ah, god damn it lah. Sekai ni. Tengok. Aku berani cakap dengan karakter lagi best daripada Eren Yeager. Tatakai. Ambil aku kena kecam dengan Attack Titan. I agree. Aduh. Setakat Tatakai pun aku ni cakap Tatakai. Bodoh. Stop it. Get some help. Hunter. I'm getting destroyed. Aku rasa Hunter x Hunter dia satu opening je kan, kedua? Satu je kan? Dua. Kan? Satu ni, lepas tu dia ada one macam boring. Tukar sikit kan?
Cerita ni pun kalau kau kata bosan aku tak tahu lah. Sebab cerita ni memang interesting lah aku kata. Jangan true. Sebabkan oleh fandom dia orang kata cerita tak best. Kalau sebab cerita ni memang best pun. Okay, best Jujutsu Kaisen lah. Kau jagalah sikit mulut kau eh. Aku dah lama tak tampak orang tau. Jangan sampai tangan aku melotak mulut kau. You know what? I'm about to say it. Say it. Why it took me a while to oh my god. Satu keping ah. Satu keping. Aduh. Cerita sampah ah. Ya. Aduh. Satu keping. Aduh. Dah pulit. Tu. Dia aku tengok balik lah. Cerita ni pun bad lah. Underrated kat bagi aku. Ya. Yeah. True. Tak tahu tu. By force. Oh, kau agak damn. Ini kita ni problem dia banyak sangat fan service tu. Itu je problem dia. Kalau tak ada fan service tu memang dah tip-top lah bagi aku cerita dia. Fan service? You have a problem with that? Terlampau banyak salahnya. Mana ada banyak? It's mana? There's no such thing banyak. It's just okay. I am a tiger. Are you sure about that? Next song. Ini saja. Ah, aku lupa. It's Kid Knight. Dia punya unlimited flavor. Big Lino ke? Punya unlimited flavor dia tengok. Okay, dia main Kid Kiss Garden. Sedap apa lagu dia? Tak sangka aku kau dengar. Yeah, people watch fit. Apa tu betul dia? Kenapa ni? Penipu ke cerita? Tak. I don't know this opening. Bleach aku ya, what the fuck man. lagi best baru One Piece. Tak tahu, saya skip lah opening dia. What the fuck. Kau pergi tanam kubur kau. Overlord. Opening 3. Kau pun apa dah opening 3? Betul opening 3 season 3. Ah, season 3 ada King. Aku dah tahu, aku terkejut yang Miff and Roy pernah datang Malaysia tu tahun 2018. Ah, Miff and Roy. Ah, Miff and Roy. Wait, meh, aku buat cerita ni. What? Hai, kau nak tak tunggu dulu. Okay, go. Apa ni? Aku lupa nama dia. Hai, lagu oi. Ini one of the best quote dia tu kat dulu. Wah, weh. Kita main Snow Wonderland. Okay, never mind. Did you know man? Oh, fuck you. No, this was a good opening as well. Come on. Betul. Allah, how about you? Online. Yeah, it's online. Nah. Yeah. Aku kalau ni fucking first 3 anime aku tengok dalam hidup aku lah, so. Sampah. Sampah. Season 2 bosan, season 1 best. Betul. Ui, lagu apa ni? Oh fuck, I know this song. Kau try kan?
Our Narcissus. Let's go! Lagu yang sama, tapi swap. Season 2, Mira Kuning. Yes. Apa sih cerita ni? Kalau tak ada Ishigami, tak bad tak tipu. Tak ada yang diorang ni, yang dekat screen sekarang ni kan. Tak ada Ishigami, Miko, tak ada. I think kalau season 1 mula daripada Ishigami punya story, fucking this story will be a masterpiece. Ya betul. Aku agree kalau season 3 ni aku rasa kalau aku baca manga kan, aku rasa kalau dia cerita dengan Ishigami banyak kot. Cerita dia memang yeah, it has to. Kalau season 3, kalau dia skip continuing season 3, it has to go to Ishigami. Yeah, it has to, man. Tapi aku rasa dia akan ikut manga tapi still Kaguya agak banyak. Tapi Ishigami cerita yang is the far yang buat cerita ni lagi best. Itu betul, aku betul. Rasa. Sebab kalau fokus kat Andy Wando tak kurang lah bagi aku. Yeah. Angel Beats? Yeah, it's Angel Beats. Angel Beats, Angel Beats. It's Angel Beats. Jadi aku nangis tu, aku tipu. Last episode tu, wah. Main menitik air mata. Yang jenis Evangelion. Come on, man. Lagu dia over. Weh, cerita dia aku tak pernah faham dengan cerita aku hidup aku. Berat tu. Dengan berat yeah. Tu memang tak dipikir. Macam apa cerita ni? Seriously. Kau Kinosoma. Terus dapat. Aku terus dapat. Ni Gordon Ramsay kan? Gordon Ramsay better version. I'm done. Standing here with a bunch of idiots. Fuck you all. Good luck, superstars. Are you all at my fucking wall? Dia mesti ya? So pergi kena Soma pula. Ya, dia mesti ya. Cerita ni, bagi aku siapa kata chop overrated, aku tak marah pun. Nah, it's not overrated sebab dia live up to the hype. Memang kalau aku rasa kalau aku sendiri good. Tengok cerita ni pun aku pun rasa hype tau bila tengok cerita Demon Slayer. Memang best. Yep. Tak tipu. Dia punya, ya yeah, memang orang kata oh ini plot biasa animation carry tapi disebabkan animation dia, cerita ni memang best. Boleh kita macam uish lagi hype lah. So memang lah tu. Kata di Indonesia memang lah biasa je tapi still pandailah orang ni yang ambil pilih studio ni kan tu. Yeah. Ufotable. Kenapa nak pilih MAPPA? jangan pilih Toei Animation. Jangan pilih Toei Animation lah kan yang buat shit piece tu kan. Yeah, satu keping. Ping. Cerita ni memang best lah tak tipu. Aduh. Memang patut deserve dia punya hype tu kan. Betul. Bukan macam Jujutsu Kaisen. Apa ni? Demon Wonderland nak minta mas. Hello. Oh, Nada. Oh, tebal sekali Squidward. Nada dah pening. No, nobody cares. No one like. Tak kisah macam mana dia pening. Guilty Crown? Nah, bukan Guilty Crown. Come on! I forgot! Cerita ni aku tak tahu kenapa bila naik robot jadi macam sexual punya benda. Bila dia naik robot. Macam sexual betul. Sexual punya... Doggy style. InsyaAllah. Noragami. Arigato. Noragami. All the kids. Lagu ni banger tu, tak tipu. Wow, easily one of the best anime openings lah. One of the best ke aku boleh kata. That is. Oh, dah berak. So, aku rasa kau menang. Ada apa-apa nak komen pasal menang, tanya. Alhamdulillah. The aroma is
a bit special. Alhamdulillah. So yeah, kalau ada apa-apa komen, ambil lah pela kau. Kita go on pela kau. Bodoh. Tak, dia menang sebab dia punya internet connection lagi better dari aku. Tu je dia menang. Tak ada kena pun. Aku reality can be whatever I want. Kalau dapat lagu tu like 1 second earlier, aku dah menang lah. A small price to pay for salvation. Ni, kata-kata orang tak puas hati ni. Itu je. Aduh. So, terima kasih untuk siapa yang tengok video ni. Aku harap korang enjoy. Dan aku komen kat bawah kalau nak buat lagi apa-apa challenge. Dan jangan lupa like, subscribe dan share video ni. Dan subscribe lah. Please tolong subscribe. Okay. Jumpa lagi to the next video. Dengan cerita kalau subscribe kat Awik ni, korang dapat free Ferrari. Tengkorak kau lah. Aduh. Okay. Okay. Bye-bye.